Pakatan Pembangkang menerima tamparan hebat apabila terus dilanda kemelut dalaman. Parti Keadilan Rakyat PKR bahagian cerai di Kedah dibubarkan. Ini ekoran lebih 500 anggotanya keluar parti. Ketua bahagian dan juga pengerusi Jawatankuasa Masyarakat India PKR Kedah, B. Kalawanar juga mengambil tindakan yang sama. Semuanya kerana tidak berpuas hati dengan pucuk pimpinan parti. Dari minit ini, saya keluar parti dan juga meletak jawatan sebagai ketua bahagian PKR Negeri Kedah, dan juga saya membubarkan jawatan kuasa kemajuan masyarakat India PKR Kedah dengan serta mertanya. Kalawanar berkata demikian dalam sidang media di Sungai Petani. Keputusan itu dibuat selepas mengadakan perbincangan bersama pemimpin dan ahli-ahli PKR bahagian cerai. Menurutnya, selepas ini lebih ramai lagi ahli PKR yang akan keluar parti. Ini memandangkan sebahagian besar ahli PKR bahagian itu tidak yakin lagi dengan kepimpinan parti yang hanya memberikan janji-janji kosong semata-mata. Kalawanar berkata semua anggota yang keluar parti akan berkempen untuk calon bukan dari PKR.